Anda ingin cuba membuat air yang melegakan sakit tekak dan batuk? Hai semua, kembali ke episod info mudah dan sihat pada hari ini. Share dan subscribe Makin Pictures. Jangan lupa tekan butang loceng. Dalam episod kali ini, saya akan mengajar cara-cara membuat oren Stim atau Stim orange. Bahan-bahan yang diperlukan hanyalah buah orange dan garam. Langkah pertama ialah bahagian bawah oren sedikit sahaja supaya buah oren tidak tergolek. Kemudian, potong bahagian atas sebegini. Sapukan bahagian atas oren dengan garam dan cucuk menggunakan chopstick untuk menghancurkan isi oren di dalam. Masukkan buah oren ke dalam steamer dan steam selama 20 minit. Dah pun siap, mudah bukan? Inilah yang dikatakan dengan info mudah dan sihat. Nak tahu apa kebaikan oren Stim ni? Okey, saya akan terangkan. Pertama, air ini sangat sesuai untuk melegakan batuk dan sakit tekak. Kandungan garam bercampur dengan unsur berasid oren berfungsi sebagai antiseptik yang membersihkan bahagian tekak dan membuang bakteria. Air daripada buah oren yang panas ini juga sangat bagus diminum apabila badan berasa sejuk pada waktu musim sejuk. Itu sahaja masa yang saya ada untuk hari ini. Marilah kita mengamalkan menggunakan oren Stim untuk melegakan batuk dan sakit tekak kerana ia sangat mudah dan sihat. Selamat mencuba! Jika anda berminat untuk mendapatkan peralatan dapur yang saya gunakan di dalam video ini, anda boleh melayari laman web Laku Mall di www.lakumall.com. Di samping itu, anda juga boleh menelefon nombor di talian 1300 22 22 99 atau WhatsApp di nombor 012 386 7599 untuk mendapatkan barang-barang yang digunakan dalam video ini. Skillet steamer Mac bernilai RM129. Diamond Rose Knife bernilai RM99. Itu sahaja daripada saya untuk episod kali ini. Jom subscribe info mudah dan sihat untuk perkongsian yang lebih menarik lagi. Jumpa lagi video akan datang hanya di Info Mudah dan Sihat Channel. Bye!